Okay, I start. Soya. Soya. Bean. Jelly bean? Huh? Soya. Soya bean. So. Ju. So. Joe. So. So. Ya. Ya. So. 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 No, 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 no. Okay. So, one by one. Next word. It's a new word. O. Open. B. Open. House. Open. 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 Open house. Open house. Ah! No. Panas. Anak bulan. Anak bulan. Anak siapa? Anak bulan. Anak. Anak bulan. Anak bulan. Yeah. Okay. Yeah. Nice one. Convoy. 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 Cook float. Convoy. Convoy. One by one. Con. Co. Con. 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 Jap, jap, jap. Ada time. Daging rendang. Daging. Daging. Daging rendang. Rendang. Lidah. Daging lidah. Daging rendang. Daging. Daging. Rendang. Lintah. Ren. Read my lips. Rendang. Daging. Oh! Oh my god! Habis kah? Songkok. Song. Chong. Kok. Chong hok. Chong. Song. Chong. Song. Sha. Song, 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 cock, song, song, cock, cock, song, cock. Yes. Oh, okay. It doesn't make sense. Kalau is syllables. Okay. Oi. Sorry. Lemang. Huh? Le. Mang. Mang. Banyak kah? M. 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 F. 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 Nasir. F. Pas. Na. Epla. Epla. Na. Epla. Epla. M. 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 Nasir. Epla. What? Epla. What? Epla sing? Huh? M. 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 Nasir. M. M. Nasir. M. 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 Nasir. Cake. Huh? Cake. Cake. Batik. Batik. Okay, I kinda get the theme now. Kelupis. Kelupis. Popia. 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 Udang. Udang. Yeah. Buka. Bu. Buka. Da. Ka. Buda. Buka. Bu. Buka. Bula. Bu. Ka. Okay. Lagi sekali. Bu. Buka. Ka. Ka. Kasut. Buka kasut. Okay, oke. Kain pun siapa? Ini cuma tadi. Tapak. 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 Tamak. Kuda. Udang. Tapak. Tamak. Kuda. Kuda. Tapak kuda. Yes.
dal turun ko. Sate. Sate. Yeah. Se. Se. Serunding. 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 Terus? Siti, Siti. Oh, Nurhaliza. Nurhaliza. Hey, my favorite. Balik, Pak. Balik, balik. Kampung, kampung. Balik kampung. Balik ke tadi. Lampu. Takmu lampu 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 pelita pe pe li li ta ta oh okay. Cara cara Melayu menantu cara cara terus ya oh cara sarang cha cha oh cara salah salah lurus tapi sa cara cara oh cara time's up. Oh okay okay catatan ketupat ketupat oh, yeah. Yeah. Salah salah yeah. Thanks for watching, we won, yeah. And also, thank you Ninja Tuto for joining us today. Thank you for having me. Don't forget to follow her there. And follow them here. Yes. Selamat Hari Raya Idul Fitri Yang Mulia. That's more than we rehearsed. Bye.